Abang Bos kelakar ni. Abang Bos memang semula jadi kelakar guys eh. Lagi tu dia lembut. Dia jenis lembut guys eh. Abang Bos ni jenis lembut orangnya. Sebenarnya kan abang tahu tak, saya kan, saya ni jenis makan nasi kan. Saya pergi dekat food court. Lalu yang pergi food court ni orang yang perfect. Apa kena mengenai makan nasi? Lepas tu pergi food court perfect ke kata you ah? Guys kan, tak ramai orang faham lawak orang tuanya saya ni kan. Tak ramai orang faham. Ramai yang ingat saya ni jenis garang patut handsome. Tak, sebenarnya saya bukan garang dan handsome. Saya comel, handsome dan kelakar. Itu je. Aduh, Bek, Bek. Dah tahu tak boleh berenang, jangan main kat laut lah, Bek. Pergi main kat Painan ke apa ke. Ajak main apa, Konda Kondi ke apa ke. Macam Aul dia kelakar dia lain kan. Kelakar saya lain. Aul dia kelakar dia lebih kepada umur 12 tahun ke bawah. Jiki jakaju kekasih hatimu. Itu je lah, sampai habis. Itu je yang kau rasa. Kelakarnya, ya Allah, comelnya. Ya Allah, comel. Dah tunang ke? Kalau macam saya, kelakar lain. Saya kelakar jenis sakit dada, sakit dada. Sebab kelakar, thank you Nur Halis AJ. Aduh, tak faham lah. Macam juara dia lawak. Tak, saya tak macam juara. Juara dia buat lawak, dia ketawa sendiri. Saya tengok korang pun ketawa, nampak? Korang pun ketawa. Jadi saya tak macam tu. Saya masih okay. Aduh, tapi saya kadang-kadang saya tengok juga awal punya stream. Saya pun terhibur juga. Dia memang kelakar natural lah. Kelakar dia punya kurang sioman tu memang natural lah. No kelakar ke dia? No, yang kelakar guys eh. Obot kelakar, obot. Sopian pun kelakar. Gripex pun kelakar. Kalau macam Aji Gamers, dia serius sikit lah Aji Gamers. Sun dia tak kelakar sangat lah. Dia lebih kepada macam handsome boy lah. Dia macam Zin lah. Zin kadang dia kelakar lah, kadang tak kelakar. Kadang dia, tapi yang paling kelakar, tapi sebenarnya tak kelakar, tapi dia rasa dia kelakar, Fatazi je. Tak kelakar sebenarnya, tapi dia rasa dia kelakar. Eh, Bata. Aduh, sejak dah masuk Evos eh, Bata eh. Aduh, UC pun tak hantar. So macam tu lah guys kan. Solo kelakar, solo kelakar. Kadang-kadang serious, kadang-kadang very motivated. Kadang-kadang tidur, kadang-kadang bangun. Banyaklah, banyak benda. IG lawak lah dia. Tak, dia kalau dalam stream je. Kalau luar stream dia sangat-sangat handsome boy. Dia macam, Assalamualaikum Di. Nak makan apa-apa tak? Macam tu. Kalau Mak Di, kelakar Mak Di. Mak Di semula jadi kelakar. Daddy paling kelakar kan? Tak juga. Saya garang lah. Tapi handsome. Lepas handsome comel, lepas tu baru kelakar. Okay, kelakar tu nombor 4 lah. Abang Bos kelakar kan? Abang Bos memang semula jadi kelakar guys eh. Lagi tu dia lembut. Dia jenis lembut guys eh. Abang Bos ni jenis lembut orangnya. Kalau tak percaya, okay ni. Inilah saya tunjuk kalau korang tak percaya. Dia macam kapal selam kan ni? Kita kalau tak boleh selam, kita naik granat. Buat keban. Sebenarnya awak tahu tak, saya kan, saya ni jenis makan nasi kan. Saya pergi dekat food court. Lalu yang pergi food court ni orang yang perfect. Apa kena mengenai makan nasi? Lepas tu pergi food court perfect ke kata you lah. Ini abang bos lah, tapi dia memang jadi kelakor. Oh, maknanya aku buat video feed tu lah. Tengok lah dia hantar gambar. Aduh, kenapa lah? Awi kelakar dia, Awi pun kelakar Awi. Dia kelakar dia jenis seram. Awi ni kelakar dia seram sikit lah guys. Awi eh. Ada Awi. Tak nampak eh. Alah, tak nampak lah. Awinya mesej tak nampak lah. Tapi Awi pun kelakar lah. Ada satu mesej dia minta maaf pun. Babi Awi. Aduh,
Awi, awi. Ini paling kelakar, the real kelakar. Jep kelakar ni, Jep kelakar juga. Aduh, mana lah? Mana game ni eh? Kena game kita ni. Allahu Rabbi ya Tuhan. Jiki jakaju. Omong kelakar dia, omong Berbeda. Omong dah level dia macam nak body. Macam tu lah. Tapi dia kelakar dia spontan lah. Aduh, wey. Yang kelakar sekarang misai saya ni. Afsal dia tak tumbuh betul. Guys, saya nak buat ni lah guys. Rawatan tanam misai lah guys kat sini. Kan? Kat sini. Dekat klinik Dr. Shah. Tu tanam jambang, my brother. Kan? Muka macam Huge Jetman. Okay lah guys. Tapi tak tahu lah. Kan? Pakai produk Wadoyo. Tak payah, tak payah. Kena kencing je. Implant ke dia? Tak tahu eh. Dia ada rawatan dia tu. Tapi macam sakit lah guys. Macam Shanas dia. Macam Shanas. Mamu. Tak comel dia nanti kalau tak ada jambang. Tak comel dia nanti kalau tak ada jambang. Berapa lama tension nak silap? Tak apa. Saya akan membantu anda. Kita akan berborak guys. Orang cuma tekan butang like je guys. Simple. Tusuk ke dia? Tusuk tak boleh kau. Susah kita nak mati nanti. Dia letak baja di. Muak ai. Anazim. Kau mentang-mentang dah kahwin eh. Kesuruh aku tak baja kat muka. Lamanya dia sabarlah. Tak apalah. Biarlah kan. Kadang dia ada technical error juga. Macam kau pun pergi sekolah kadang lambat juga pergi sekolah. Puncanya jalan jam. Sebab apa jalan jam? Bukan pasal jalan jam sangat pun. Pasal kau memang bangun, malas bangun pagi. Macam ni juga sama. Sama je. Macam tu lah guys. Jiki jakaju. Memang kelakar lah. Korang pun kelakar. Saya pun kelakar. Saya pun rasa macam benda tu kelakar. Jiki jakaju ke memang kelakar benda tu. Aduh. Akan kasih hati aku. Aduh. Aduh.